Unbox Subaru Impreza WRC 2007 ranking smart scale 136. Jom buka. La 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 la. Elok. Tak nak bagi rosak kotak. Nanti senang kalau nak kemas. Kotak ada. Kotak ada. Bawahnya macam ni. Ikat je. Susah nak buat sebaru rally ni. Kau pintar-pintar je. Kat bawah ni. Buka. Buat tepi. Buat jauh-jauh. Nampak? Wow. Sangat detail. Tayar getah. Bodi besi. Base plastik. Siap ada bunga lagi. Nampak? Belum buka pintu. Superb. Pintu belum buka. Dalam saya ada kangaroo bar lagi. Ke atas. Nombor 7. Famous top. Yes. Parking kat sini. Ingam. Ingam pula dia buat kat sini. Best, best.